Kadang-kadang hadis tu dhaif tapi dia tak bagus. Dalam riwayat yang dhaif, kata Abdul Rahman bin Auf. Abdul Rahman bin Auf, sahabat Nabi hak paling kaya. Dia masuk syurga habuan, merangkak. Sebab apa? Sebab harta banyak sangat. Setengah orang dah baca hadis ni, bila dia kata, terah Abdul Rahman bin Auf, Nabi jamin masuk syurga. Masuk syurga merangkak pasal harta banyak. Kita duduk dalam dunia orang Islam, biar miskin tak apa. Bahaya kadang-kadang hadis ni. Salah-salah baca. Dia tulis, ad-dunya haramun ala ahli al-akhirah. Wal-akhiratu haramu ala ahli dunya. Wal-dunya wal-akhirah haramu ala ahli Allah. Ni hadis palsu juga. Dunia haram kepada orang akhirat. Akhirat haram kepada ahli, apa nama, akhirat haram kepada ahli dunia. Dunia haram kepada ahli akhirat. Dunia dan akhirat haram kepada ahli Allah. Maksud orang yang dekat dengan Allah Ta'ala, akhirat pun dia tak mau. Bukan kata dunia. Tu dia makam apa ni? Sedangkan Nabi duk doa, Allahumma inni as'alu ridaka wal jannah. Ya Allah, aku minta redamu dan syurga. Iza sa'altumullah fas'alul firdaus. Apabila kamu minta daripada Allah Ta'ala, minta syurga firdaus. Mai dia satu falsafah. Siapa semayang kerana teringat syurga, syirik. Tu dia. Sebab dia kata syirikkan Tuhan. Ah, yang ni kita tak mau ni. Bukan kita larang orang ceramah, tak. Tapi kalau cerita sampai macam ni, dia jadi, dia bukan tak betul, gelong. Dia gelong sikit tayar, tak tahu tayar. Dia mungkin niat dia bagus, tapi kesimpulan dia tak bagus. Agama kena jaga kualiti ni.